yang pertama sekali kita pergi NetKL Network untuk kita beli domain dan hosting. Yang ni wajib eh untuk buat website. Okay. So yang pertama sekali kita cari hosting. Lepas tu kita cari hosting for beginner. Ini hosting bawah sikit, bawah belah kiri, bawah tu okay, ada yang ni hosting for beginner. Alright, tahun. Alright, okay. So hosting ni dia ada dekat sini, ada 100, ada RM60. So kalau nak bawah 100 pun boleh, RM60 tak ada masalah. Cuma space dia kecil sikit lah. So kalau my goal X tu 100, space dia 2GB. Lepas tu macam-macam lagi lah. Okay, subdomain dia unlimited apa semua. So kita boleh letak subdomain. Alright, nah ini untuk kita sewa hosting. Okay, so order now. Okay. Okay, domain biasanya RM40. So kita kena, lepas dia kita tekan order now tu, dia akan keluar untuk beli domain. Tapi domain ni NetKL biasanya akan bagi percuma lah. Okay, so saya masukkan www.hitrite.com. Itu kalau saya nak lah. Kalau anda kata jenama brand anda, jenama anda .com tu anda nak apa, anda boleh tulis dekat situ. Alright, so dia akan check lah sama ada nama tu valid ataupun tidak. Okay, oh sorry, hitrite.com has been already taken. Okay, so saya boleh tukar nama lain lah selain daripada hitrite.com. Okay, biasa kita akan masukkan nama-nama lain lah. Alright, hitrite to you ke, ikutlah, mengikut brand anda yang anda rasa nak pakai . Alright, so domain, okay, ni RM45 untuk 1 tahun. Okay, kita boleh ambil yang ni. Jangan risau, nanti dalam bill last kali dia akan bagi free lah jika beli dengan NetKL. Saya tiada apa affiliate dengan NetKL . Saya just tunjukkan yang senang untuk dipakai. Alright, so ditunjuk dekat sini. Okay, continue apa yang kita dah bayar tadi. Okay, my goal X, saya beli hosting yang bernilai RM100 untuk 2GB punya space. Lepas tu untuk domain ni dibagi secara percuma lah. Okay, RM40 tu secara percuma. So klik continue. So setahun anda hanya bayar dalam RM145 macam tu lah untuk domain dan hosting. Okay, lebih menjimatkan lah. Okay, so nak beli klik continue. Alright, okay, dia akan proceed to check out. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, RM40, RM100 untuk hosting. Tapi biasanya dia bagi free lah, dan KL bagi free. Alright, so kita bayar yang ni dulu. Yang ni je modal anda untuk buat website. Okay, so anda perlukan isilah butiran dia satu persatu. Okay, ini adalah apa yang anda sewa untuk buat website. Okay, maksudnya tanah yang kita sewa dan juga nama tanah kita tu nanti. Website ni macam tanah lah. Hosting ni macam tanah. Domain tu nama kita punya brand untuk diletakkan di tapak tanah kita tu, yang kedai kita bakal buka nanti. Alright. Okay, yang ni awak just terus isi sahaja yang mana berkaitan dengan ni apa yang diminta lah. Alright. So saya dah masukkan semua. Okay, username ni boleh masukkan untuk kita login nanti. Login untuk cPanel. Login untuk NetKL lah, untuk kita setting dekat cPanel kita punya domain dengan hosting tadi. Alright, kita masukkan password. Okay, pastikan password ni anda ingat . Okay. Okay, isikan je yang mana yang dia minta tu. Okay. Okay, and then anda boleh pilih lah nak bayar dengan apa. Pakai Maybank Transfer, BitPlease, SenamPay, PayPal. Saya biasanya pakai yang mudah lah. Alright, bill please dan sebagainya. Okay, complete order. Ini macam kita beli online je. Kita beli je domain dengan hosting. Jangan takut, beli je. Sebab 100 ni je untuk kita buat website dan domain. Website sebenarnya. E-commerce website ke, website apa ke. RM100 ni je modal untuk setahun. Tak perlu upah orang RM1,500, RM3,000. Okay, ni je spend now. Okay, sebab kalau kita upah orang RM3,000 ke RM1,500 ke, tetap kita kena bayar sewa domain dengan hosting ni setiap tahun. So daripada RM3,000 tu, better kita jimatkan dengan RM100 sahajalah. Kita buat sendiri, kita pun boleh ikut apa yang kita nak. Alright, so boleh buat bayaran dekat sini. So teruskanlah pembayaran. Okay, so saya tak teruskan pembayaran di sini.